Islamic Relief Malaysia telah menganjurkan jualan amal kabuh bagi menyalurkan bantuan kepada yang memerlukan di seluruh dunia. Bertempat di Seksyen 9 Bandar Baru Bangi, acara ini akan berlangsung pada Ahad terakhir setiap bulan. Untuk kita nak memberi peluang kepada mereka-mereka ini untuk menjual barang-barangan mereka yang berlebihan di rumah. Dengan cara begini juga, kita dapat membantu mereka-mereka yang memerlukan. Sebanyak 20 buah kereta yang mengambil bahagian menjual pelbagai barangan terpakai seperti pakaian, kasut, buku, mainan kanak-kanak, alatan dapur dan perhiasan rumah. Hasil kutipan sewaan tapak sebanyak RM25 pula akan disumbangkan kepada beberapa program amal. Bagi Khairul Atira alias, kesibukan menimba ilmu tidak menghalang dirinya untuk turut serta menjayakan jualan amal ini. Pelajar berumur 21 tahun ini menjual buku dan pakaian terpakai dari koleksi sendiri yang masih boleh digunakan. Walaupun sikit pun donation yang kita from what we dapat untung semua tu pun tak apalah, little goes a long way kan. So as a citizen we do what's best for everyone in the world lah, apa-apa yang kita boleh sumbang kepada especially the children and all that. Walaupun program ini hanya diadakan sebulan sekali, namun ia tetap mendapat sambutan yang menggalakkan dari pengunjung. Dapat membantu macam Palestin semua ni, lepas tu barangan-barangan yang macam macam orang tu dah macam dah tak perlukan lagi ke, mungkin daripada dia terbuang macam tu je, so dapat buat charity macam ni, buat kebajikan, lepas tu orang pun dapat beli. Ini haruslah diteruskan kerana dia mendatangkan manfaat kepada rakyat-rakyat yang berpendapatan rendah supaya boleh memberi barang-barang yang terpakai. Jualan amal ini bukan sahaja dapat membantu golongan yang memerlukan, malah ia juga dapat mendorong orang ramai berbelanja secara berhemah dengan membeli barang terpakai.